Tengah review burger stadium. Sekali ni 9 gol pula. Dah terlepas lah gol ni 9. Aduh. Dalam segmen aku turun stadium so match tertunda betul tak? Betul. Negeri Sembilan lawan dengan KL City, so game dah nak start dah. Kau tembak berapa? Tak banyak malam ni. 1-0 ni. 1-0 ke? 1-0 tak banyak. aku insyaAllah lah 2-1 lah. Negeri Sembilan sentiasa bolos geng. Malam ni dua orang je import pula kan, Levy dengan Safuan je. Tak boleh nak expect lebih lah. Fus, tembak berapa? 1-0 ni Sembilan menang lah. Menang lah. Dia kalau seri okey. Kalau seri memang okey lah. Kalau menang alhamdulillah. Tu. Daus, berapa? Aku 2-1 lah. 2-1 eh. 2-1. Sama aku. 1-0 cukup lah. Di jalan separuh ke separuh masa yang 29. Ni lah. Sambung balik geng. Itu hari tamat minit ke berapa pun? 29 eh, sambung balik game. Start daripada goalkeeper ni. Weh, game baru je start weh. KL dah tukar player dah ni. Apa masalah aku tak tahu lah kan? Siapa tukar tadi? Perasan tak? Tak perasan eh? Romel Morales keluar? Romel Morales masuk. Bukan dia ni mana ada Romel Morales. Baru masuk weh. Bali. Alamak. Hantar Safuan. Malam gua menang. Awal lah. Yo. Yo, banyak sikit. Padang macam bertakung sikit lah. Petang tadi hujan guys. Baik, Belamon. Hantar. Allahu Akbar. Angkat. Counter lah, tak ada orang lah. Innaha illallah. Weh, tahanlah dulu. Chan Salwaraj. Kita tengok apa jadi. Oh, innaha illallah. Tak ada ruang kan. Tak boleh nak angkat. Wey. Tambahan masa 2 minit weh. Tahu-tahu tambahan masa 2 minit lah ni weh. Bapak kau jap. Itu Kayon weh. Jangan mamai weh. Kayon habis. Janam. Asyik baik. Alright gang, tamat separuh masa pertama eh. Masih lagi 0-0. Aku rasa macam baru je masuk stadium pukul 9. 9.20 minit habis. Ya, betul. 9.20 minit dah habis. Macam main football. aku ingatkan dia apa start daripada apa? Dia buat kelakar. Start daripada awal balik. Rupanya dia sambung game tempoh hari. So start minit 30 . Minit 30. Ha ni 9.20 dah habis ni. Sekarang kita tunggulah separuh masa kedua nanti . Scoreboard dekat sini pun rosak lagi weh. Nak tengok time pun tak tahu. Aduh . Okey, kita tunggu separuh masa kedua. Aku ingat A2 Zero Syak layan game ni 9 rupanya orang lain. Mali City. Mali. KL counter. Kepala lutut dia pakai. Tu gol tu. Oh, ilah Allah, tak nak kau masuk. Hantar balik. Ada orang mat macam kau panggil servis masuk lah wey. Alright gang, Negeri Sembilan dah buat pertukar rampu main . Itu dia super sub kita Syaril Fikri dengan Tommy Mawat telah pun dibawa masuk. Aku harap ada magic lah . At least dapatlah sumbat satu gol pun jadilah.
kita collect 3 point kan, tak payah menang besar sangatlah. Boleh-boleh jalan. 1-0 pun jadilah kan. Aku dapat rasa ni KL dapat sebiji weh. Hampir-hampir weh. Alright gang. Syarif Fikri tadi dah masuk, Tommy Mawak pun dah masuk, tapi masih lagi tak boleh nak buat gol lagi. So sekarang ni Selvan Selvan masuk ni, pemain kecil-kecil cili padi eh. Tapi dia punya lari macam lipas apa? Gudung. Lipas gudung. Harap-harap dapat magic lagi lah. Magic lagi eh. Harap-harap lah dapat dia melakukan sesuatu lah. Kawan ni lapar, makan apa pun makan dulu, pun makan dulu. Kawan ni gomar lah beli Burger Stadium. Tengok sikit review Burger Stadium. Angkat sikit. Mana sos bang? Sos kena buat bom diri. Sos kena letak diri. Oh, sos asing eh. Mantap. Review burger sekali gol. Kan tadi aku. Apa skor? Lebih Mandinda. Macam mana gol dia? Lain luar kotak. Ha? Lain luar kotak. Tak sempat makan burger, tak sempat makan burger dah gol. Kawan dengar review burger. Tak sempat makan burger. Tak sempat makan burger bhai. Dah gol. Zakuan weh, kawan belakang pun tak betul lah bercerita. Tapi aku dapat dia angkat. Tak, dia lebih angkat. Aduh, tengah review Burger Stadium. Sekali ni 9 gol pula. Dah terlepas lah gol ni 9. Aduh, mantap. Aduh. Macam biasa lah kan? Macam biasa lah. Perkara normal. Tak apa, tak selamat. Bolos lah geng sebiji. Siapa skor tadi? Sekejap. Nombor 8 geng. Zafri Haya. Baiklah Zafri Haya. Minit ke berapa dah ni kita kono ni? Scoreboard gelap lah. Tak tahu minit ke berapa ni. Satu sama sekarang ni. Negeri 91, KL 1. KL dah menyamakan kedudukan. Minit ke 81. So kita ada berbaki lebih kurang 9 minit lagi ni. Nak kena comeback balik. InsyaAllah. Cantik sikit Zakuan. Come on. Gol! Gol geng. Gol. Alhamdulillah dapat comeback balik. Dapat comeback balik geng. Ui, gila lah. Zakuan dah cium bola tu weh. 2-1. Bertahan. Negeri 9, 2 KL 1. Buat masa ni aku punya prediction. Betul lah. Aku punya prediction dah gondor dah ni eh. Betul. Mantap. Game tengah panas geng. Alah, tak selamat lagi. Buang Nas. Mantap. KL dapat free kick, gang. Last minute ni, masa tambahan. Mintalah. Tak masuk ni. Paulo Josue ni ambil, gang. Tak masuk. Tak masuk lah. Janganlah. Tolonglah. Bagilah Negeri 9 menang, gang. Lama tak menang dah ni. Tadah, Paulo Josue. Lompat. Teddy Azizan auto injured geng. Lepas save bola Paulo Jose, auto injured weh. Mantap. Tidur dulu. Lambatkan masuk. Tidur dulu si. Lama tak menang, man. 3 point geng.
3 poin. Nama siapa nama? Nama dia Tuan. Wan eh. Alhamdulillah kita dah menang malam ni 2-1. 3 poin kita bawa balik. Tapi aku nak tanya, gameplay ni 9 macam mana? Alright tak alright? Gameplay ni 9 sebab okey nanya. Cuma okay, eh? Banyak perlu perbaiki lagi lah. Sebab contoh malam ni bulan tak ada. Bulan tak ada. So sekarang ni bulan tak ada. Bila bulan tak ada, kita apa ni ambil si support jadi defense. So, bang, ada lagi. Dari situ sebenarnya tempat support tu sebenarnya okey. Tapi kalau boleh nak kena cari midfield yang betul-betul boleh guide team. Contoh macam Barak. Barak ada. Barak ada. Tapi main. Jarang main kan dia. Tapi jarang dapat main eh. Yes, dia jarang dapat main. Tapi coach tak berani nak bagi dia main top first ataupun pertukaran pemain kan. Mungkin boleh rotate lah kan. Try. Yes, betul. Boleh rotate tapi keputusan Devon. So far aku tengok game malam ni okey lah. KL pun biasa-biasa. Time menang ialah okey lah eh. Time menang okey. Time kalau kalah tak okey. Menang kalah kita support lah. Mantap. Terus kita menang malam ni 2-1. Lama dah tak menang. 3 poin kita bawa balik malam ni. So pendapat kau gameplay malam ni alright tak alright? Aku rasa okey lah. Bermula tu nampak macam Bosan sikit lah. Lepas ada gol pertama tu, baru nampak ancak sikit. Baru high sikit lah. Baru high sikit. Tapi aku cakap, minta maaf lah kan. KL memang rasa dia bukan main macam biasa lah nampak. KL dia main lagi luar biasa ke? Langsung tak jadi eh? Tak jadi lah dia main. Kalau ikut kan, KL punya game memang cantik. Cantik. Kalau kita fikir pun, dia lawan dengan Selangor, kau tengok dia punya game macam ni. Tapi elok lah tu dia tak jadi malam ni. Tapi kelebihan tu kat kita lah kan. Kita menang lah. Tu lah bagi gua. Okay. Bang, 3 poin malam ni kita bawa balik. Kita menang 2-1. So gameplay malam ni 9 alright tak? Gameplay nak cakap kan bagus tak bagus lah. Tapi kira macam kira goal tadi memang comeback. Tapi Ikutkan overall daripada gameplay sebenarnya. Semua main gameplay ada kurang banyak bang. Sebabkan jujur abang, kurang banyak ke kurang sikit? Kurang banyak betul. Sebelum ni pasal tak tahu dah lama tak main, mungkin player macam nak buat balik semua tu. Tapi overall memang puas hati lah, pasal dah lama kita tak menang kan. Apa puas hati. Okay. Malam ni kita menang 2-1. 3 poin kita bawa balik. Gameplay Negeri Sembilan sebab ramai orang complain gameplay pasal Negeri Sembilan ni. Game malam ni kita menang, gameplay alright tak alright bagi kau? Gameplay first half berat sikit lah. Berat sikit lah first half. Sebab main pun 5 minit So second half nampak lah. Okay sikit lah. Masuk Selvan dengan Syahril tu okay lah. Masuk Selvan dengan Syarif Fikri nampak okay sikit lah gameplay. Kami mawat okay lah. So overall lah gameplay macam mana? Masih lagi sama lagi macam sama sebelum ni? Sama lah. Tak ada improvement pun, cuma convert kat goal je lah. Alright. 2-1 kita menang kan? Mantap. Kali ni aku punya prediction kena 2-1. Kau kena lah. Tadi kita kan 2-1 kan? Kau pun kena. Jarang-jarang lah korang ni nak kena. Sekali kena lah. Baik lah. So gang, kita dah menang lah. 2-1 malam ni. Dah lama dah kita tak menang, akhirnya menang juga. Walaupun gameplay tak apa-apa nak cantik, asalkan menang jadilah kita bawa balik 3 poin. Kita bawa balik 3 poin dan tambah poin lah untuk apa? Memperbaiki kedudukan di dalam carta liga tu. So gang, vlog kita pada hari ni sampai di sini je. Bertemu kita di lain hari. Assalamualaikum. Bye bye.